TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, anda sedang menonton Road to Success SPM 2020. Saya Mira Nazir dan hari ini saya akan menemani anda selama 1 jam 30 minit untuk kita belajar dan juga menguasai teknik-teknik dan juga tips bagaimana untuk berjaya di dalam sesebuah subjek. Dan hari ini mata pelajaran yang akan sama-sama kita pelajari ialah kimia ataupun chemistry pecutan. Wow! Ha, ini khas dan juga untuk semua calon-calon SPM di luar sana. Tetapi agak-agak kan, siapa cikgu kita hari ini yang akan ajar kita? Lelaki ke? Perempuan ke? Dari mana cikgu kita? Ha, kalau nak tahu siapakah guru jemputan kita hari ini, jom kita saksikan profil guru. Silakan. Silakan. cikgu kita untuk hari ini, Cikgu Hairul Amin. Assalamualaikum, Cikgu. Hairul Nizam, maafkan Wah. saya. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Ah, terima kasih, Cikgu kerana sudi bersama-sama dengan saya dan juga murid-murid di rumah untuk kelas kita hari ini. Ah. cikgu, dengannya jauh. Cikgu datang dari Citra Kedah, Cikgu. Ya, saya datang daripada Citra Kedah. Ah, dari sekolah mana itu, Cikgu? Daripada SMK Citra Kedah. Daripada SMK Citra Kedah. Cikgu, saya difahamkan bahawa calon-calon SPM kita ini akan menduduki kertas ini kata skimnya ini kurang daripada 39 jam maksudnya lusa lah cikgu ya wah nampak tu maksudnya masanya sangat pendek kan cikgu sangat singkat ha -ha. okey 39 jam tu pola tidur ha maksudnya memang tak cukup mira ah okay. ha, cikgu tapi macam biasa bila kita berada dalam kelas ni kita kena sentiasa patuhi kepada SOP kan cikgu ya. seperti yang kita buat sekarang kita pakai pelitok muka kita sentiasa menjaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter dan sentiasa cuci tangan menggunakan air dan sabun ataupun hand sanitizer jadi cikgu jom kita pergi Pergi sanitize tangan kita okay. dulu. Okey, jom cikgu. Ha, macam biasalah kepada adik-adik di rumah, kepada mereka yang dah boleh kembali ke sekolah. Okay. Sila cikgu. Ha, yang boleh kembali ke sekolah, jangan lupa untuk bawa hand sanitizer anda sendiri. Ha, Setiasa jaga kebersihan. Jangan dekat sangat dengan kawan-kawan. Okey. Okay, cikgu boleh tanggalkan okay. face mask. Cikgu boleh simpan dalam poket cikgu. Okey, okay, saya simpan dalam sampul pelitup muka. Okey. Baik. Okey. Jom kita kembali ke sana. Oh. <laughs> Okey. Bila kita dah selesai sanitize tangan kita, dah tanggalkan pelitup muka, barulah nampak cikgu kita segak bergaya berbaju biru. Cikgu Hairul Nizam, ya? ya cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita ni, saya nak tanya kepada cikgu lah pandangan cikgu tentang mata pelajaran kimia ni memandangkan hanya kurang daripada 39 jam kan. Apa agaknya topik ataupun yang bab-bab kita nak cover dalam kimia percutan hari ini? Okey, untuk hari ini saya akan berkongsi kepada semua pelajar uh -huh. okay, berkaitan jalan jalan pintas untuk dapat A+. Wow. Okey, 39 jam kan? Hmm. Okey, so ini adalah jalan pintas. Tunggu sehingga jam 6 petang. Ah, okay. maksudnya cikgu kata tunggu sehingga jam 6 petang, jangan ke mana-mana, tengok sampai habis sebab cikgu akan tunjukkan uh, jalan, jalan pintas, pintas untuk, untuk A+. Wow, yeah. A+ eh. Tadi kan cikgu dalam VT cikgu saya ada nampak uh, cikgu ada juga buat youtube channel. Ya. Ah, apa cikgu kata dosa-dosa dosa-dosa kimia. Okey. Ah, um, dosa-dosa so. kimia ya. Apa tu cikgu dosa-dosa kimia? Okey, dosa-dosa kimia tu adalah satu video uh -huh. inovasi yang saya buat dia berkaitan dengan kesilapan yang dilakukan oleh semua calon dalam hmm. peperiksaan SPM lah. Okey Mirana. Hmm. Okey jadi saya buat video tu supaya pelajar dia tak mengulangi dan dia tak dapat kurang markah lah. Sebab kadang-kadang kita tengok uh, contoh electrovalence dia tak ada huruf S pun dikira salah. Oh iya ke, ke cikgu? Ya yeah, Mira. Oh. Kesian kat budak kan. Maksudnya kalau tertinggal satu huruf pun uh, ditolak markah ataupun terus uh, salah? Ke tolak okay. sikit je markah? Okey dia akan tolak pada ayat tersebut lah. Okey, sama juga dengan istilah yang biasa dibuat, contohnya fenofthalin kalau salah pun ditolak markah. Okey, jadi maksudnya calon-calon SPM di luar sana waktu nak menjawab tu kena pastikan ejaan kena tepat, jangan tertinggal satu huruf pun. Ya. Yeah. Dan cikgu, dia sama juga mat macam matematik. Kalau matematik tertinggal uniknya dah dikira salah. Ya. Yeah. Ha, kimia pun sama rupanya. Ha, jangan ambil mudah, kan? Yeah. Okey, cikgu, saya nak tanya juga kepada cikgu uh, tentang orang kata pendapat lah Tadi kan cikgu kata nak ajar jalan pintas untuk ya. dapat A+ kan. Tapi macam mana kepada murid-murid yang dekat luar sana yang rasa macam oh, susahnya lah kimia ni macam tak boleh dah ni. Tak boleh. Tak boleh buat apa-apa dah. Ah uh, macam tu mungkin cikgu ada tips sikit kepada mereka supaya mereka boleh kekal dengan kita sampai pukul enam ni. Okey, hmm. insyaAllah hari ni juga saya akan kongsikan untuk, uh, kepada pelajar berkaitan dengan konsep-konsep uh, asas kimia uh -huh. yang boleh pelajar guna sebelum menduduki peperiksaan SPM pada 9 Mac ini. Mira. InsyaAllah. Ha. So, nanti kita akan kongsilah. Cuma saya minta pelajar stay tune sehingga jam 6 petang. Ha, dengar tu. Cikgu dah ulang dua kali dah stay tune sampai pukul 6 petang. Jangan ke mana-mana kan. Ha, itu pendapat Cikgu tentang kimia. Hai. Tentang subjek kimia. Saya pun nak tahu juga pendapat murid-murid di luar sana tentang mata pelajaran kimia ni. Ya. Macam mana kan? Ha, jom kita saksikan pandangan mereka. Didik TV KPM bagi saya subjek kimia agak mencabar terutamanya tajuk redox. Tetapi jika kita mendapat guru yang betul-betul mengajar kita sehingga kita faham, insya-Allah kita dapat menjawab semua soalan dengan mudah. Pada pandangan saya, subjek kimia merupakan salah satu subjek yang menarik kerana mempunyai eksperimen-eksperimen dan juga teori-teori yang mendalam. Namun terdapat beberapa subtopik yang sukar seperti subtopik sebatian karbon dan juga garam. Hal ini kerana subtopik ini memerlukan fokus yang mendalam dan juga pemahaman yang lebih teliti. Namun dengan fokus yang baik kita pasti akan dapat harungi bersama-sama. Bagi saya, subjek kimia adalah antara subjek yang agak mencabar kerana memerlukan penghafalan yang banyak. Antara chapter yang agak susah adalah chapter garam kerana dia melibatkan banyak penghafalan tentang ketelalutan garam dan eksperimen-eksperimen. Manakala, topik seperti kadar tindak balas dan termokimistri adalah antara topik yang agak senang kerana dia tidak melibatkan banyak penghafalan tetapi banyak pengiraan. Didik TV KPM. Okey, itu pada pandangan calon-calon SPM tentang mata pelajaran kimia ni. Ada yang kata susah, ada yang kata mencabar dan sebagainya. Tapi tak apa, jangan risau sebab cikgu kita hari ini, cikgu Harun Nizam akan sama-sama beri teknik kepada anda dan juga kepada saya di sini. Jadi jangan ke mana-mana, kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Hai, saya Alvin Chong. Nak wish semua pelajar-pelajar sekolah selamat kembali ke sekolah. Abang Alvin nak ingatkan semua pelajaran sangat penting dalam kehidupan. Supaya kita boleh berfikir dengan cara yang kritikal, menilai baik dan buruk dan supaya kita boleh jadi insan yang berguna. Adik-adik, belajar sungguh-sungguh dan stay in school. Assalamualaikum, saya Din, menyampaikan Radio Hall FM kepada adik-adik yang duduki pemeriksaan sijil pelajaran Malaysia. Abang Din doakan semoga dapat fokus, teliti jawab exam tu, dapat jawab semua dengan terbaik dan semoga mendapat keberkatan daripada guru, ibu bapa. Itu penting, doa penting dan semoga mendapat uh, result yang cemerlang dalam SPM. Amin. Tulak. Hai kepada semua adik-adik Abang Dafi yang masih bersekolah and bakal go back to school. Uh, harap korang excited sebab dapat pergi sekolah balik ni Hopefully you guys akan manfaatkan sepenuhnya Segala jenis pembelajaran yang korang boleh dapat kat sekolah Tak uh, kisahlah dari segi akademik ke Dari segi moral ke Atau apa saja aspek kehidupan ni Sebab ni semua yang akan menjadikan korang Seorang yang berjaya, berguna And disenangi di masa akan datang Satu lagi, trust me Masa persekolahan ni is the best time of your life Yang once dah berlalu korang tak akan dapat balik dah So make sure to enjoy it while it lasts and very smart. Bye guys, good luck. Dede TV KPM. Ya, yeah, itu dia pandangan-pandangan mereka dan kita pun dah nak masuk segmen kita yang kedua iaitu kita nak dengar Cikgu Hairul Nizam kita bagi tips dan juga orang kata panduan lah bagaimana cikgu kata tadi nak dapat A+. Ha, kan? Tapi macam biasa, Kak Sini Mirana ingatkan kepada anda untuk jaga SOP yang telah ditetapkan seperti pakai pelitup muka dan juga sentiasalah sanitize tangan. Jika tiada hand sanitizer, kerap-keraplah cuci tangan menggunakan air dan juga sabun. Okey? Ha, cikgu, yeah. uh, saya difahamkan bahawa kertas kimia untuk calon-calon SPM ini uh, mereka ambil dalam satu hari terus. Ya. Yeah. Untuk kertas satu, kertas dua dan juga kertas tiga, cikgu. Ya, yeah. daripada pukul 8 sampai pukul 345 sebab petang hmm. dah delay 15 minit kan. Ah hmm -hmm. so satu harilah paper 1, paper 2 dan juga paper 3 merah. Wow, hmm. maksudnya kalau waktu saya sebelum ni saya ambil ada orang kata gap-gap ya. harinya, yang ini mereka ambil terus sekaligus gitu. terus sekaligus. Oh, okey. Uh, saya nak tanya juga kepada cikgu berapakah markah ataupun a uh, orang kata setiap kertas satu kertas dua dan kertas tiga tu pembahagian markahnya macam mana cikgu? Okey, untuk kertas satu markah dia adalah 50, mm -hmm. okey, kertas dua markah dia 100 dan kertas tiga markah dia 50. Okey, so jumlah markah dia adalah 200. Mm -hmm. Okey, so dia akan tukar kepada bentuk peratus jadi okey 100. Wow, okey, maksudnya kena betul-betul fokus dekat setiap kertas-kertas tu kan ya, cikgu kan? Ya, tapi mm -hmm. uh, untuk dapat A+, okey, pelajar kena dapat markah 80 dan ke atas. Oh, 80 90 dan ke atas dikira okay. A plus, uh, sebenarnya A mm -hmm. mungkin A, uh, 90 dan ke atas lah. Mm -hmm. Tapi untuk uh, dapat A kamu mm -hmm. kena strong bagi markah tu dapat 80 dan ke atas. Dia sebenarnya Mira kertas satu tu kita mesti dapat 40 dan ke atas. Mm -hmm. Kertas dua 70 dan ke atas dan kertas tiga 40 dan ke atas. Wah, wow, okey dengar tu pada adik. Maksudnya setiap kertas tu mainkan peranan jangan rasa macam tak apalah nak fokus. Saya betul-betul orang kata nak concentrate kertas tiga je. Ha, yeah. tak boleh macam tu kan cikgu. Tak boleh. Semua kertas tu ada peranan mereka. Semua menyumbangkan markah. Heem, mm -mm, betul. Oh, Okey okay, dan di studio hari ini juga cikgu, bukan hanya ada saya dan juga cikgu sahaja berdua tapi ada juga anak-anak ah, murid cikgu. Saya ah, ada anak-anak cikgu dari SMK Darul Aman Haid 1 Jitra Kedah. Ah, ala comel. Assalamualaikum. Hai Hai dengar suara? Kalau tak dengar boleh buka mic. Jangan mute. <laughs> ah. Hai. Hai, Hai, assalamualaikum. Hai. ini anak-anak murid cikgu ke? Kan? Okey, ini anak-anak murid saya. He? Dia lebih kurang bekas anak-anak murid saya lah. Uh -huh. Okey. Ha okay. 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 jadi mungkin kita boleh minta pelajar perkenalkan seorang demi seorang. mungkin boleh start daripada salwa, silakan Salwa. Okey. Ada nama saya Karim Kassim Saya dari sekolah menengah agama kelas 6. Okey Salwa. Okey. Ah uh, Kuni Sofia. Assalamualaikum. Ah uh, saya Salam. Bu Anis ah uh, daripada SMK Darul Amin 1. Mhm. Uh -huh. Seterusnya uh, kita ada Alani Fatini. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Timku Alani Fatini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Darul Aidat 1. Okey. Dan ah uh, <laughs> Bill Bill ah ha. Bill Bill namanya. <laughs> Teruskan. Ah uh ah -huh. nama Salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mama Iqbal Syafi bin Oktozi. Okey. Seterusnya Nik Patricia. Salam sejahtera. Saya Kak Nazara Sejahtera. Nama saya Nik Patricia Christina dari SMK Darul Ahmad 1. Uh -hmm. -huh. Kemudian kita ada Zahra Afika. Assalamualaikum. Nama saya Zahra Afika. Di SMK, dari SMK Darul Ahmad 1. Okey, inilah dia cikgu. Kita punya murid-murid yeah. kita virtual. Ada enam orang pelajar-pelajar dari sekolah cikgu. Eh? Yeah, sekolah menengah darul Haid satu. Uh, jadi mereka ni adalah calon-calon SPM yang akan menduduki kertas kimia pada hari lusa lah. Ya. Yeah. Wow, wow okey. Selamat maju jaya kepada anda dan kita, kita fokus sama-sama lah ya cikgu. Oh, okay. saya pun fokus juga lah. <laughs> okey, cikgu mungkin cikgu boleh mulakan kelas cikgu hari ini sila Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so hari ini saya akan berkongsi kepada semua calon yang menduduki peperiksaan SPF 2020 pecutan kimia iaitu chemistry. Okey, tertera di paparan adalah QR code. Okey, ya ini adalah inovasi yang saya buat berkaitan dengan video dosa-dosa kimia. Okey, so dosa-dosa kimia ni Mira, hmm. dia berkaitan dengan kesilapan yang dilakukan oleh calon lah. So kita tak nak bagi, okey, kita nak dapat markah penuh. So that's why saya buat dosa-dosa ni supaya pelajar boleh tengok okey so nanti pelajar boleh scan pada uh, TV TV uh, pada kaca TV anda okey seterusnya Okey kita mulakan kita punya perkongsian dengan kertas 1 menjawab kertas 1 lah. Okey okay. saya akan buat kertas 1 ni berdasarkan okey kepada pelajar-pelajar saya. Okey so kita tengok kertas 1 SPM 2010 nombor 9. Okey raja 1 menunjukkan sebiji belon udara berisi gas X. Okey so belon berisi gas X ni okey dia diberi okey and then kita ada dalam manakah X ni kumpulan mana? Okey Uh, dalam kumpulan manakah X terletak dalam jadual berkala? So, jawapan A, kumpulan 15, okay, B, kumpulan 16, C, kumpulan 17 dan D, kumpulan 18. Okay, mungkin murid saya secara online boleh menjawab. Okay, mm -hmm. Tunjukkan kad objektif yang saya bekalkan. Okay, okay boleh tunjuk kak? tak jawapan dia apa? Wow. Okay, so semua jawab apa? Okay, semua jawab D. So, jawapan dia adalah... Di kumpulan 18. Okey, taniah. Semuanya betul. Maksudnya, kamu dah tak sabar-sabar nak menduduki peperiksaan SPM. Okey? So, sebenarnya, kertas satu ni kamu kena buat. Mesti buat. Kenapa? Okey, cuba kita tengok. Inilah jalan pintas untuk kita dapat A plus kimia. So kalau kamu tengok, okey daripada form 4, form 5, ini salah seorang pelajar saya, dia tak pernah dapat A tetapi dia buat kertas satu... hampir 1700 soalan dan wow. dia mampu untuk dapat SPM A minus. Okey. So sekiranya pelajar ini menonton namanya Nur Halija cara SPM 2018, okey saya ucapkan tahniahlah Okey, so jadi untuk uh, kepada para pelajar yang ingin sama memperolehi A+. So, apa yang perlu kamu buat? So, kamu kena buat latihan, latih to kertas satu, okay, untuk soalan lima tahun ke belakang Daripada 2015 hingga 2019. Kamu kena dapat markah lebih daripada 40. Kalau kamu dapat bawah 40, kamu kena buat apa? So kamu kena usaha buat sehingga dapat 40 dan ke atas. Okey. So lepas buat kalau salah boleh tanya kawan dan juga boleh tanya cikgu. Okey. So kertas satu ni sebenarnya dia menguji konsep anda. Okey. Okey. So kita teruskan slide saya. So ini adalah perkongsian pecutan akhir okey bagi subjek kimia. So kita ada dipaparkan tiga tempat tajuk-tajuk tiga tempat yang saya pilih Aa, yang saya rasa yang saya nak kongsi kepada anda semua Okay, and then kita ada tingkatan lima Okay, sedikit kalau ada masa kita akan bersentuh aa, Kita akan sentuh kertas tiga Bagi dua tajuk iaitu sifat oksida dan juga penggumpalan latex. Okey. So, uh, mungkin kita tak cukup masa atau terlebih masa nanti kita akan tengok. Okey, kepada semua pelajar, okey, untuk dapatkan bahan perkongsian saya pada hari ini, okey, semua pelajar boleh memuat turun okey bahan saya dengan mengimbas QR code yang tertera pada kaca TV anda. Okey. So hari ini saya akan berkongsi tajuk tingkatan 4 dan juga tajuk tingkatan 5. Setiap perkongsian saya saya akan ulas berkaitan dengan nota pantas dan juga Okey soalan-soalan lazim. Okey kita teruskan kepada perkongsian kita pada hari ini. Okey yang pertama bagi tajuk struktur atom. Okey so kalau kita tengok yang pertama diberi gambar raja atom X. Okey so susunan elektron dia adalah 287. So belakang ni, okey, belakang ni kita panggil dia adalah apa? Electronevalence. Okey. So electronegvalence dia merujuk kepada kepada penentuan untuk kumpulan. Disebabkan electronegvalence dia 7, so kumpulan dia adalah 17. Okey. So macam mana saya dapat susunan elektron 287? Okey. So kamu tengoklah dalam uh, lukisan struktur atom ni, kita dapat Petala pertama boleh terisi 2, 8 dan 7. Okey, apabila kita tengok susunan elektron, okey, kita akan menentukan dia punya kala, okey. So, kala, okay, kita ada kala tiga kerana dia mengandungi tiga petala yang terisi dengan elektron. Okay, okay macam kita lah. Kala, saya bagi analogi. Kalau kita ni miskin, biasanya kita nak jadi kaya. Betul tak? Betul okay, cikgu. So, jadi, okay, nak jadi kaya biasanya tujuh ni dia kena jadi lapan secara otak. So, apa yang perlu dia buat? So, dia akan terima satu elektron. So, bila dia terima, dia akan jadi ion. Okay? So, terima dia akan jadi, uh, sorry Terima dia akan jadi ion negatif Okey, so dia akan terima lagi satu elektron Okey, boleh tak? Okey, then kita pergi kepada simbol perwakilan pihak Y So kita ada, okey, X dan Y Okey, so kita ada ni 35 Yang ini 37 So yang ini adalah apa? Nombor nuklean Okey, so yang bawah ni sama tak Mira? Sama cikgu. Okey, pelajar saya sama tak? Sama kan? Okey, yang bawah ni mungkin siapa boleh jawab? 17 ni melambangkan apa? Ha, siapa boleh jawab? 17 melambangkan apa? Okey. Okey, Kuanis. Kuanis. Sofia, okey. Kuanis. Uh, nombor proton. Okey, pandai. kita ada nombor proton. Okey, so nombor proton sama. So bila kita tolak, okey 35 tolak 17 kita dapat berapa? 18 kan? Okey, dan 37 tolak 17 kita akan dapat 20. 20 Okey. So yang ini bila kita tolak yang ini sebenarnya bilangan neutron. Okey, untuk neutron kita tak boleh sebut nombor neutron. Okey, yang nombor kita hanya sebut proton dan juga nukleon. Okey, dan inilah yang kita panggil dia adalah isotop. Okey. So maksudnya apa maksud isotop? Atom-atom unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi berbeza bilangan neutron. Okey? okey. Seterusnya saya kongsi kepada semua pelajar berkaitan dengan graf pemanasan naftalina. So kita ada graf di bawah menunjukkan eksperimen dan graf pemanasan bagi menentukan takat lebur bagi naftalina. So pelajar kena tahu apa maksud takat lebur. Lebur maksudnya proses perubahan daripada pepejal menjadi cecair. So kalau takat ni merujuk kepada dia punya suhu. Okey. Jadi suhu di mana pepejal berubah menjadi cecair pada tekanan tertentu itu adalah takat lebur. Okey, kita tengok. Okey, ini adalah eksperimen yang bila kita jalankan di makmal. Okey. So kaedah yang kita guna adalah kaedah kukus air. Apabila uh, soalan minta pelajar melukiskan gambar raja, pastikan naftalina ini okey, paras dia mesti di bawah paras air. Okey. So kita lihat pula Contoh-contoh soalan lazim. Apakah takat lebur bagi naftalena? So, dipaparkan adalah graf. Okey, so pelajar saya boleh tak tentukan takat lebur bagi naftalena? Siapa boleh? Okey, Iqbal. Okay. 80. Okey, pandai. Sebenarnya kalau kamu jawab 80, dikira salah. Jawapan dia apa? 80 sia -sia. darjah... Okey, kita ada darjah Celsius, Celsius. tapi kertas 3, okey, uh, ni untuk kertas 2 memadai untuk kamu buat 80 darjah Celsius. Tetapi kertas 3 mesti tulis 80.0 darjah Celsius. Okey, then kita ada mengapa suhu malar dari T1 hingga T2. So T1 hingga T2 dia malar walaupun kita teruskan pemanasan. Betul tak? Okey, agak-agak sebab apa? Okey, bila kita panaskan, okey, kita ada tenaga haba diserap digunakan untuk mengatasi daya-daya tarikan di antara zarah-zarah. So tenaga haba diserap poin yang pertama, okey, untuk mengatasi daya-daya tarikan ni adalah poin yang kedua. Bila kita cerita tentang takat lebur panas, okey, dia mestilah ada sejuk. So, kita tentukan untuk takat beku. Okay? So, graf di bawah menunjukkan eksperimen dan graf penunjukan bagi menentukan takat beku bagi naftalina. Okay? So, apabila kita buat eksperimen ni, kita kena letakkan di dalam kelalang. Okay, kelalang apa ni? Kita panggil dia adalah kelalang kun. Okay, antara soalan lazim yang mungkin boleh ditanya kepada calon, satu apakah takat beku bagi naftalena? Okey, berapa takat beku dia? Pelajar saya boleh seorang tolong jawab? Takat beku bagi naftalena. Silakan okay. Salwa. 80 darjah Celsius. Okey, pandai. So, kita ada 80 darjah Celsius. Okey. And then, soalan suka tanya, mengapa suhu malah dari T1 hingga T2? Okey, so sama juga. Pada masa T1 hingga T2, kita sejukkan dia still malah. Okey, kenapa dia malah raja-nya? Okey, ah ha, yang tadi panas tenaga haba diserap. Sekarang tenaga haba dibebaskan. Bebebaskan. Tapi Mira, kita kena tulis apa? kepersekitaran ke persekitaran ni mesti ada okey okay? yeah. okey so baru ayat ni okey kita consider dapat okey markah yang pertama so tenaga haba yang dibebaskan kepersekitaran diimbangi oleh tenaga haba yang terbebas apabila zarah-zarah menarik antara satu sama lain okey yeah. cikgu okay. saya ada satu soalan kalaulah okay. Uh, uh, murid tertinggal ke persekitaran tu okay. uh, mereka tak dapat markah ke macam mana cikgu Okey dia tak dapat markah poin yang pertama Okey okay, so kena hati-hatilah hmm. nah okey and then kita pergi kepada soalan yang ketiga okey soalan yang ketiga mengapa tabung didik? okey bila kita nak sejukkan okey kita letak dalam kelalang kun. kita tak uh, letak dalam rak tabung uji okey so kenapa kita kena letak dalam kelalang kun? sebab untuk mengelakkan super cooling atau kita panggil dia adalah penye, penyejukan terlampau. Macam mana penyejukan terlampau? Nanti kamu akan dapat graf kamu dia akan turun mendadak. Okey, ya ini yang kita panggil penyejukan terlampau. Okey? Okey, so ini contoh soalan berkaitan dengan sutur et Okey, so nota pantas bagi bab seterusnya kita ada formula dan persamaan kimia. So, pelajar siri ke logam ni kena hafal. Okay? So, kita ada daripada K sampai agentum di mana pembahagi dia adalah hidrogen. Logam yang berada di atas hidrogen, kita consider dia adalah logam yang reaktif. Okay? Logam yang berada di bawah, kita consider dia adalah logam yang kurang reaktif. Okey, sebab apa kita kena pandai membezakannya? Sebab okey, untuk menentukan formula empirik mira, kita ada dua cara. So untuk logam yang lebih reaktif, kita akan guna uh, pembakaran menggunakan gas oksigen. Tetapi, okey, untuk logam yang kurang reaktif, kita akan guna okey, gas hydrogen. So jadi pelajar-pelajar kena mahir dan kena tahu siri kereaktifan logam. Okey? And then kita tengok satu contoh berkaitan dengan penentuan formula empirik. Okey. So jadual menunjukkan keputusan eksperimen untuk menentukan okey, formula empirik bagi kuprum 2 oksida Okay, then dia bagi kamu penerangan dan juga jisim. Okay, saya tak baca lah nak. No? Okay, then soalan yang pertama. Nyatakan masuk formula key, uh, for, formula empirik. So, apa masuk formula empirik? Okay, biasa pelajar akan jawab. Ha, ini yang dikatakan dosa-dosa, Mira. Mm -hmm. ha, okay, bila pelajar jawab, dia akan jawab macam mana? Formula empirik ialah nisbah teringkas. Ha, salah, dia bukan nisbah teringkas tetapi dia adalah formula yang menunjukkan nisbah paling ringkas bagi sesuatu atom setiap jenis unsur dalam sesuatu sebatian. Okey bila soalan uh, nak maksud biasanya pelajar mesti jawab sama macam lebih kurang buku teks. Okey okay, dia kena hafal lah ada term-term yang kena hafal okey. Okey, then kita pergi kepada soalan yang kedua, tentukan formula empirik bagi kuprum 2 oksida. So kuprum, okey, unsur dia simbol dia apa? Okey, Cu. Okey, oksida daripada oksigen. So bila menentukan formula empirik, kita kena buat jadual. Okey. So bila buat jadual, langkah pertama kita kira g sim. Okey, di sini jangan lupa letak g unit. Kalau unit tak letak, dikira salah juga. Okey. So, macam mana kita dapat 8 gram? Okey. Untuk menentukan kuprum pada pelajar yang lemah. Okey. Kita nak cari kuprum, Okey. So, apa yang perlu kita buat? So, jisim tiub potong dengan jisim tiub. Okey. Then, pirim porcelain potong pirim porcelain. So, dapatlah kuprum Then, kita tolakkan dia. Okey. And then itu dapat 8 gram. Okay untuk oksigen. okey, 42 tolak 25. Sebab ni boleh potong dan kuprum boleh potong kita akan dapat oksigen. Okay. And then lepas kira jisim kita akan kira bilangan mol. Nak kira bilangan mol kita ada jisim bahagi dengan Okey, jisim molar. Okey, jisim molar merujuk kepada jisim atom relatif yang diberi. Okey, so 8 bahagi 64 dapat 0.125 Mol. Okey, kalau yang ini 2 bahagi 16. Okey, kita dapat 0.125 mol. Okey, sama tak yang ini? Sama tak? Okey, sama, dah? sama, okay, sama, dia sama dia kan? Okey, kalau sama tak jadi masalah. Sebab kita kena ambil nilai yang terkecil. Okey, so kalau katakanlah sini 0.125, sini 0.1, so jadi kedua-dua ni kena bahagi dengan 0.1. Tetapi disebabkan sama, kita bagi benda yang sama. So nisbah dia kita akan dapat satu satu jadi formula empirik dia adalah CuO. Okey, okay. boleh merah. Boleh cikgu jadi kalau nak bahagi tu kita ambil jumlah yang paling kecil. Paling kecil. Okey. Okay. So seterusnya kita pergi kepada slide saya yang seterusnya yang ini adalah stoikometri. Pelajar sebelum menduduki peperiksaan mesti mahir stoikometri. Mesti keluar. Soalan ni mesti keluar tetapi bentuk dia adalah berbeza. Okey. So contoh kita ada apa? Natrium dan oksigen bertindak balas menghasilkan natrium oksida. So dia bagi gambar rajah. Okey, natrium tindak balas dengan oksigen. So yang pertama tulis persamaan kimia seimbang. So kita ada natrium kan? Okey, so ni bahan tindak balas Na campur oksigen kita ada apa? O2 dan menghasilkan Na2O. Okey? So bahan betul, hasil betul baru dapat markah pertama. Okey, kalau okey lepas dah buat bahan dan uh, hasil, kita seimbangkan dia. Kita tengok kiri dan kanan selepas anak panah. Okey, so markah yang kedua. Dekat sini pelajar kena hati-hati. Okey, sekiranya pelajar tidak uh, sekiranya pelajar salah poin 1, automatik poin 2 kamu tak akan dapat. Okey. Uh, so that's why lah bila kita buat formula kena buat betul-betul. Okey. Okey so soalan yang kedua okey so biasanya kimia ni kamu baca kamu pening so jadi kamu terjemahkan dalam bentuk okey macam ni okey so berapakah gc magnesium okey natrium oksida yang terbentuk sekiranya 11.5 gram natrium dipanaskan dengan lengkap dalam oksigen. Okey, so ni tadi persamaan dia. So kita keluarkan. So diberi 11.5 gram natrium. Okey. So benda yang kita nak cari apa dia? So kita nak cari jisim bagi natrium oksida. So langkah pertama kamu boleh buat kaedah tiang. Saya percaya ramai guru, okey dia ada kaedah masing-masing, okey. So cuma saya menggunakan kaedah tiang. Okey, langkah pertama kita kena kira bilangan mol siapa yang diberi nilai. So yang diberi nilai siapa dia? NA lah kan. Okey, so jadi kena kira bilangan mol bagi NA. So kita ada 11.5 bahagi dengan 23 kita akan dapat 0.5 mol. Okey itu langkah pertama. Langkah kedua kita buat perkadaran stoikiometri. So daripada persamaan tadi, okey ada berapa mol bagi Na? Ada 4, betul tak? Okey then kita nak cari Na2. So ada berapa mol dia? Okey 2. So kalau 4 dapat 2 maksudnya setengah betul tak Mira? Betul. Okey so kalau 0.5 Okey, kita akan dapat 0.25 mol Na2. So, bila dah kira bilangan mol, boleh tak cari jisim? Okey, boleh cari jisim. So, nak cari jisim macam mana? Guna kaedah segi tiga. So, nak cari jisim sama dengan bilangan mol darab dengan jisim molar. So, kita ada 0.25 darab 62. Kita akan dapat... 15.5 gram. Ya. Okey, so ya. biasanya ni 0.1, okey ni 0.2 mm ya. and then ya ini point yang ke -3. tiga. Biasa. Cik, uh, cikgu kalau tertinggal gram dekat belakang tu boleh tak cikgu? Okey, kalau tertinggal gram dikira salah. Jawapan akhir masih ada unit. Hmm. Paling penting adalah jawapan akhir Mira. Okey? Hmm. Okey, okay, boleh tak? So, okay. saya ingat akan pelajar stoikiometri ni kena buat latihan. Okey? Okey, then kita pergi kepada bab seterusnya nota pantas jadual berkala okey so ini jadual berkala kamu okey so kita ada contoh okey yang ini kumpulan berapa okey yang ini kita ada kumpulan satu nama lain bagi kumpulan satu kita ada apa ha, logam akali okey so untuk kumpulan dua kita ada logam akali bumi okey yang kita panggil nilah okey yang tengah-tengah ni kita panggil dia adalah unsur-unsur peralihan di sini ada tiga sifat istimewa dia satu digunakan sebagai mangkin dua okay, nombor pengoksidanya wujud lebih daripada satu yang ketiga okay, dia boleh wujud sebagai sebatian ion yang berwarna okey and then kita ada kumpulan 17 okey kumpulan 17 ni nama lain dia adalah apa halogen. Ha, macam kita lah. Kan mm -hmm. ada nama lain Mira. Okey, then kita ada kumpulan 18. Kita ada apa? Kita ada gas nadir ataupun gas adi. Okey. Mm -hmm. So kalau kita tengok warna ni. Okey, kita ada warna apa? Okey, kita tolak yang ni lah. Yang ni bukan dalam silibus. Okey, kita ada warna apa? Hijau, kita, hijau kuning bi dan biru, biru. kan? Okey, so untuk warna hijau, dia adalah logam. Okey, untuk warna biru separuh log, uh, separuh logam and then kita ada warna kuning kita ada bukan logam. Okey. Hmm. So ni nota uh, pantas. Okey, Dan nota pantas yang kedua tindak balas di antara kumpulan satu dengan oksigen. Sebenarnya kumpulan satu boleh tindak balas dengan air dan juga gas klorin. Okey, so ni eksperimen yang kita buat. So maksudnya kita boleh tindak balas litium, Na dan juga Okey, kita ada K. Okey, dipaparkan susunan elektron bagi ketiga-tiga kumpulan satu. Kita ada litium, natrium dan kalium. So, apa yang sama? Mungkin pelajar saya boleh jawab kot susunan elektron. Apa yang sama? Silakan siapa nak jawab apakah yang sama untuk ketiga-tiga itu. Ah, ha, silakan Nick Patricia. Elektron balance dia sama. Okey, terima kasih ni Batrisha. Elektrovalence sama. So, elektrovalence dia berapa? Satu. Bila elektrovalence sama, means maksudnya, okey, sifat kimia dia sama. Sifat kimia sama tu maksudnya apa? Litium, natrium dan kalium boleh tindak balas dengan oksigen. Cuma yang berbeza adalah kereaktifan. Macam mana kita nak tahu kereaktifan dia berbeza? kita tengok kepada yang pertama sekali size atom okey so kalau kita buat lukiskan susunan uh, lukiskan uh, atom okey so kita akan dapat litium okey ni size dia okey saya ambil kalium okey atom kalium ni size dia okey kalau size besar okey tengah-tengah ni ada nuklear so dia ada daya tarikan nuklear di antara nukleus dengan elektrovalen. so kalau jauh daya tarikan dia lemah okey hmm. kalau dekat daya tarikan dia kuat okey bila lemah atom kalium ni Mudahlah melepaskan satu elektron. So kereaktifan kumpulan uh, satu menunjukkan, okay, kalau siapa siapa atom yang mudah melepaskan satu elektron, dialah yang paling reaktif. Okay, so kita tengok uh, soalan yang kelima yang berkaitan dengan tindak balas di antara kumpulan satu dengan oksigen. So jadual menunjukkan satu eksperimen dijalankan untuk menentukan keretifan kumpulan satu bertindak balas dengan oksigen. So dia bagi dah. Okey. So satu, kamu nak tengok pemerhatian, kamu tengok pada okey, dia punya tindak balas Terbakar perlahan. Okey, yang ni terbakar sangat cergas. So bila sangat cergas maksudnya siapa yang paling reaktif? Okey, set yang kedua. Okey, so kamu kena declare siapa yang paling reaktif. So bila kita nak terang sebenarnya yang kurang reaktif ni saiz dia lebih kecil berbanding okey yang, yang paling yang paling reaktif dalam set ni, ha saiz dia lebih besar. besar. Okey. Mm -hmm. So bila kita jawab, okey kita tengok dulu soalan persamaan kimia bagi set yang kedua. Okey. So uh, kalau persamaan kimia dia bagi Y. Ha ni lagi satu tips ni saya nak habaq Okey, so dia bagi Y Okey, kamu jangan guna simbol yang sebenar Okey, so gunalah Y Okey, walaupun kamu tahu Biasanya soalan kimia, dia jarang menggunakan simbol yang sebenar Sebab dia nak tengok kamu faham konsep ataupun tidak Okey, so kita ada 4Y campur O2 Okey, dapat 2Y2O Okey, so yang ini poin satu, yang ini poin yang kedua Okey, dan hmm. B terangkan perbezaan pematian. Okey. Uh, saya ada satu tips. Kalau dia sebut terangkan perbezaan pematian, biasanya pelajar dia akan salin balik pematian ni. Kalau salin balik tak dapat markah sebenarnya kadang-kadang. Nah, okey. Tapi kalau nak buat uh, sebagai rujukan bolehlah. Tapi bila sebut terangkan perbezaan pematian, kamu kena terangkan kenapa pematian seperti ini. Okey. Okey, dan kita nak cerita dari segi yang pertama, saiz atom Y lebih besar berbanding atom X. Okey, nombor dua, daya tarikan nukleus terhadap satu elektron semakin lemah bagi atom Y. Okey, tiga, atom Y mudah melepaskan satu elektron valence and then kita kena buat kesimpulan. Kesimpulan kita siapa? Siapa yang lebih reaktif? Y lah. Okey, okay. so Y lebih reaktif berbanding X. Cikgu, saya ada lagi satu soalan saya okay, nak tanya cikgu. Boleh, ha, lah. ah, cikgu, itu kan cikgu buat uh, untuk persamaan kimia tu. 4Y okay. tambah 0,2. O2. O2. Okay. lepas uh, tu anak panah kan? Ya. Kalau ada murid-murid uh, gantikan dengan tanda sama tanda dengan. Boleh ke? Okay. Equal? Terima kasih, Mira. Sangat bagus soalan itu. Okay. okay? So, kalau kamu buat sama dengan, sebenarnya salah. Hmm. Okay? Sebab sama dengan maksudnya bahan dan hasil itu adalah sama sedangkan dia menghasilkan bahan yang sorry dia menghasilkan hasil yang lain so daripada tindak balas bahan ni dia akan menghasilkan hasil tindak balas okey okay? so kena buat anak panah. Okey, okay, kita teruskan. Okey, so soalan yang keenam sebatian kimia. Okey, so uh, dalam sebatian kimia kita belajar ada berapa jenis sebatian? Kita ada dua. Satu sebatian ion, yang kedua kita ada sebatian kovalen. So perkongsian pada hari ini pecutan saya kongsikan kepada semua pelajar berkaitan dengan sebatian ion. Okey. So kalau kamu tengok yang ini kita ada sebatian ion NaCl. Okey. So kalau kita buat susunan elektron bagi ion Na+. Okey, kita dapat berapa? 2.8. Okey. And then kalau kita ada okey atom Na, maksudnya nak kembalikan dia kepada keadaan neutral. Okey, so positif ni bermaksud apa? Positif ni bermaksud okey dia melepaskan satu elektron. Okey, jadi nak dapat atom Na kamu kena Batahkan balik. Maksud dapatkan semula. That's why kamu dapat 2.81. Okey. Mm -hmm. Daripada atom Na. Nak jadi Na+. Dia kena buat apa? Atom Na kena melepaskan. Okey. Satu elektron. Atau menderma satu elektron. Okey. Untuk membentuk ion Na+ plus. Kenapa dia perlu menderma satu elektron? Sebab dia nak mencapai octet. Octet ni maksudnya belakang elektrovalence ni kita ada lapan. Okey. So poin yang satu dan poin yang kedua kita cerita berkaitan dengan atom Na bagaimana nak menjadi ion Na plus. Okey. Untuk poin yang ketiga dan yang keempat kita cerita Ion yang kedua. So daripada gambar raja, kita ada susunan elektron bagi ion klorida adalah 2.8.8. Negatif maksudnya selepas dia menerima satu elektron. Okey. So, uh, untuk kembali dia dalam keadaan atom klorin, so kita kena okey buang satu elektron lah. Okey. So kita akan dapat 2.87. Okey. Tadi dia terima. So yang ni kita kena buang balik satu. Okey. So dia dapat 2.87. Okey. So dia akan terima satu elektron untuk menjadi Ion klorida, okey. So poin tiga empat kita cerita kenapa dia menerima satu elektron sama juga dia nak okey untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil, okey. Okey untuk poin yang kelima bila kita ada Na plus dengan Cl minus, okey positif negatif. Okay, sama juga kita, macam kita kan, lelaki dengan perempuan. Okay, so, kita akan tertarik antara satu sama lain. So, bila ada NA plus dan CL minus, dia akan tertarik antara satu sama lain untuk membentuk okay, sebatat ion dengan formula NaCl. Okay, dia akan tertarik oleh daya elektrostatik yang kuat. Okay? Mm okay. Boleh, Mira? Boleh, Ini contoh cikgu. soalan AC. Lah. Boleh. Okay. Kita teruskan perkongsian kita berkaitan dengan nota pantas bagi elektrokimia. So, saya boleh katakan elektrokimia merupakan okey, soalan yang sangat popular, okey? So, saya hanya menumpukan elektrolisis larutan aqueous. Okey, bila kita sebut aqueous, ada berapa faktor yang terlibat? So, kita ada tiga faktor kedudukan ion, And then kita ada faktor kepekatan dan juga faktor jenis elektron. Okey, yang paling senang kita nak ingat adalah faktor jenis elektron. Sebab apa? Kita menggunakan logam kuprum yang sama. Okey? Okey, faktor kedudukan ion dan faktor kepekatan lah yang menjadi masalah. Okey? So macam mana kita nak kenal? Kita lihat dia punya kemolaran. Okey? So kemularan dia kalau faktor kepekatan biasanya dia akan bagi kemularan dia 1.0 mol dm negatif 3. Okey, kalau faktor kedudukan dia akan bagi okey biasanya 0.0001 mol dm negatif 3. Maksudnya dia banyaklah decimal point tu. Okey. Okey, nanti saya akan berkongsi kepada uh, semua calon penumpuan kepada faktor kepekatan. Okey? Okey, di sini ada tips bila kita menjawab okey, soalan elektrolisis lah. So yang pertama sekali pelajar mesti tentukan anod dan katod. Barulah kamu boleh menyelesaikan soalan elektrolisis. Okey, then yang kedua kamu uh, kena buat pergerakan ke ion. Siapa ion yang okey, ion manakah yang pergi ke katod? Ion manakah yang pergi ke anod? Okey? And then kita buat setengah persamaan bagi proses Pengoksidaan dan penurunan. Okey, macam mana kita teruskan? Okey, so kita ada soalan yang ketujuh. Okey, Yang ini elektrokimia bagi faktor kepekatan. Okey, terangkan sel elektrolisis berikut. Okey, pertama sekali kita mesti tentukan apa? Kita kena tentukan terminal ikut pada bateri. Okey, so ni terminal positif dan di sini kita ada negatif. So elektrod ni kita panggil anod. Okey. Dan elektrod ni kita panggil keton. Okey. Mm -hmm. And then anod ni, okey. So anod kita sambung dekat positif, keton pada negatif. Dan yang kedua kita ada larutan natrium klorida. So bila sebut larutan natrium klorida, dia akan ada empat ion yang terlibat dalam tindak balas elektrolisis, iaitu Na+, Cl- dan daripada ionization of water. So kita ada H+ dan OH minus okey so okey kita dah senaraikan ion Na+ Cl- H+ dan OH- okey yang akan anion yang akan bergerak ke anode adalah OH- dan Cl- so okey siapa yang kita uh, akan dipilih untuk dinyacaskan okey disebabkan ini adalah faktor kepekatan okey kita ada Cl- dengan OH- so siapa kita nak ion apa yang kita perlu pilih kita perlu pilih Cl- okey sebab apa pilih Cl- sebab ion Cl- lebih pekat berbanding hmm. ion hidroksida okey okey so jadi okey persamaan dia kita ada 2 Cl- anak panah okey menghasilkan Cl2 campur 2e okey daripada setengah persamaan ini okey kita boleh tahu dia punya nombor pengoksidaan so Cn minus negatif 1, so dia akan jadi berapa? Ya ini molekul. So bila molekul kita ada apa? Kosong nombor pengoksidaan dia. Dia tak, dia tak ada charge ke atas ni kan? So kosong. Okay? So proses ni adalah proses pengoksidaan. Okay, hasil dia adalah gas klorin. Okay, so ni gas klorin yang terhasil. So bila gas klorin terhasil, gas klorin ni warna dia adalah kuning kehijauan. So dalam ni kita akan nampak gelembung gelembung gas kuning ke hijauan terhasil. Okey? Tapi dalam eksperimen ni dia tak keluarlah Cl2, Cl2, Cl2. So macam mana kita nak confirmkan iaitu adalah gas klorin? So kita buat satu ujian pengesahan. So, kaedah dia kumpulkan gas dalam tabung uji, masukkan kertas limas biru lembab ke dalam tabung uji di mana gas ini akan menukarkan kertas limas biru kepada merah dan melunturkannya. Sebab apa? Sebab, okey, dia ni okey, klorin ini dia, dia bersifat peluntur, okey? Okey, disebabkan dia, okey, uh, melepaskan elektron, Okey so elektron akan melalui litar luar daripada anod kepada katod. Okey? Okay. So uh, Okey boleh lagi. Okey. Okay. So uh, elektron okey elektron negatif. Hanya ion yang bercas positif saja yang akan terima. Okey. So kita ada Na+ okey kita ada Na+ dan juga H Plus, okay. So uh, kita nak tahu siapa yang akan terima elektronik. Uh, so kita tengok siapa yang duduk di bawah. Sebab bila dia jauh, biasanya kita andaikan faktor kepekatan ter. -abai. biasanya di keto ni dia akan, faktor yang mempengaruhi dia adalah faktor kedudukan, Okey. So kita ada H plus. So H plus akan terima okey dua elektron untuk membentuk gas hidrogen. Okey, so nombor pengonsidaan dia 2H+. Okey, so, H+ ni so positif 1, dia akan jadi molekul kan? So kosong. So nombor pengonsidaan dia positif 1 ke kosong menurun. Okey. So berlaku proses penurunan. Di sini gas hidrogen terhasil. Okey, antara ujian pengesahan gas hidrogen, kita akan nampak gas hidrogen ni tanpa warna. So kita akan nampak dekat dalam ni gelembung gelembung gas tanpa warna terhasil. So H H2 dia tak akan keluar aa, dalam eksperimen kita tak akan dapat apa. Dia keluar H2 H2 H2. So macam mana kita nak confirmkan gas yang terhasil adalah gas hidrogen? Ah so kita buat apa? Yang pertama sekali, kita kumpulkan gas dalam tabung uji. Yang kedua, kita masukkan kayu uji menyala. And then yang ketiga, bunyi pop terhasil. Dan hmm. buatlah kesimpulan. Sama juga macam ni bila dalam exam. Kena buat kesimpulan. Okay? So kesimpulan untuk di anode, kita dapat apa? Gas, klorin. Okay. Untuk hmm. di keton, kita akan dapat gas hidrogen. hidrogen. Wow, itu dia. Okey, calon-calon SPM kita kat rumah semua okey ke? Okey? Okey semua, uh, saya tengok mereka ambil note daripada cikgu sangat laju eh oh. ya, masing-masing salin note daripada cikgu. Ah uh, cikgu kita pergi minum dulu. okay. Uh, kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Books that have a compilation of past year questions because it helps you prepare yourself. Second, you need to download an app that can help you lock your phone for a certain period of time so that you don't get yourself distracted. Third, you need to make sure that you, at the very least, score a C credit for your compulsory subject because then you don't have to worry about getting yourself into a good English. Hope this helps. One of the tips that I can definitely recommend is it's always better to study in a group. You get to discuss the questions, brainstorm answers, and you can reflect with one another. So remember, always trust in the power of knowledge sharing and you're good to go. Well, my three tips for this year's SPM student is to not study last minute, do not overcomplicate your questions and to always reread the questions and double check your answer. Thank you and good luck! Uh, please stay positive. I know you might feel anxious in, before you start your exam but surround yourself with positive friends that can motivate you and always remind Remind yourself that you have prepared and you are ready to answer the question. Hi. To score A for your SPM, please stay hydrated, have a good rest, and don't forget your breakfast. Okay. Good luck. DD TV KPM. Date TV KPM. kembali kita di Road to Success SPM 2020 dengan mata pelajaran kimia, percutan ataupun chemistry yang akan adik-adik ataupun calon SPM kita duduki pada hari lusa. Ya, cikgu, sekejap je rasanya tu kan. Okey, cikgu, kita di segmen yang ke yang terakhir lah ni ya. Oh. tadi cikgu ada terangkan tentang asid dan juga orang kata hidrogen, gas hidrogen dan sebagainya. Dan untuk yang kali ni cikgu nak terangkan apa pula? Okey, untuk hari ni, okey, seterusnya perkongsian berkaitan dengan asid dan base ke base asid dan penutrilan. Okey, so biasanya, okey, ini contoh soalan lah. Ramalkan isi padu isi yang digunakan bagi eksperimen dua. Katakan kita ada buat eksperimen penutrilan menggunakan kaedah titration. So, mula-mula kita ada HCl. Then, kita gantikan dengan H2SO4. So, maksudnya kita ada asid sulfuri. Okey, so yang ini kita membezakan dari segi kebesan, basicity of acid. Okey, so diberi set satu, kita ada dua 25.00 cm padu. Sebab apa saya buat dua titik perpuluhan? Sebab kita menggunakan biuret. Okey. Dan set dua, soalan suruh ramalkan isi padu asid yang digunakan bagi asid sulfurik, Okey, dalam hal ni pelajar kena mahir untuk bab asid dan base saya nak bagi satu tips yang sangat berharga. Okey. So asid base kamu mesti hafal dia punya maksud. Maksudnya asid kuat, asid lemah, asid monoprotik, asid diprotik. Okay. So untuk asid monoprotik, so kita ada HCl. Okay. So untuk asid diprotik kita ada H2SO4. Okay. So apa maksud asid monoprotik? Okay. Asid Monoprotein ialah asid yang mengayun di dalam air menghasilkan satu ion hidrogen per molekul asid. Per molekul asid ni mesti ada. Okey. Okey, berbanding dengan dai. Dai tu maksudnya dua, mono tu satu. Okey, so asid diprotein mengayun di dalam air menghasilkan dua ion hidrogen per molekul asid. Okey, so sekarang ni kita nak ramal. Okey, yang ini adalah analogi. Saya tak cakap yang ini adalah konsep yang sebenar, tetapi analogi yang mungkin boleh kamu faham tentang konsep bagi monoprotein dengan diprotein. Okey, cuba kita tengok. Kalau asid safrik tadi dia menghasilkan dua ion hidrogen. So katakan dalam satu titis kamu ada 2H+. Kalau HCl mengayun, dia akan menghasilkan satu ion hidrogen per molekul asid. So ada 1H+. Okay, cuba kita buat penutralan untuk asid sulfuric. Sekali titis, dia boleh menutralkan dua-dua. Betul tak? Okey, kalau kamu ada HCl satu titis HCl dia menetralkan men satu OH minus. So, jadi dia perlukan lagi satu. So jadi isi padu dia sini mesti dua kali ganda sini sekali ganda. So kalau di sini 25 agak-agak set 2 kita akan dapat berapa? Hmm. Ada tak pelajar yang nak jawab? Silakan. Siapa tahu jawab? Okey. Okay, Silakan. Bill. I need dulu mic. Tak dengar. Okey. 12.50 cm2. cm2 ke cm3? cm3 padu. Okey padu. Okey so jawapan dia adalah 12.5 cm3 3. cm padu. Okey. Ah hmm. so ini analogi bukan konsep yang sebenar tapi boleh memudahkan kamu faham. Okey. Kita pergi seterusnya nota pantas bak garam. Okey untuk uh, kesan haba ke atas garam biasanya kita buat okey kamu diberi ion ada 4 betul tak? Okey biasa yang akan keluar dalam exam biasa sebab okey sulfate dengan chloride ni biasa biasanya garam dia tidak mudah terurai. Yang biasa terurai adalah karbonat dengan nitrat. Okey, so kita ada okey, kalau karbonat bila kita panaskan dia akan menghasilkan dua hasil. Okey, kalau nitrat bila dipanaskan dia akan menghasilkan tiga hasil. Okey. So hasil yang sama adalah logam oksida. Okey, jadi kita tengok dekat sini. Okey, logam oksida ni ada tiga logam oksida yang perlu kamu beri perhatian. Yang pertama adalah plumbum dua oksida. So, yang ni macam mana nak ingat? So, kita ingat peku. So, maksudnya perang bila panas, kuning bila sejuk. Sebab warna dia ni kamu kena hafal. Supaya kamu kena-kena pasti garam yang terhasil ataupun garam yang dianalisis. Okey, then kita ada zinc oksida. Kita ingat Kupu, so kuning bila panas Putih bila sejuk Okay, then kita ada kuprum 2 oksida So kita ada warna hitam Okay, then kita tengok satu contoh soalan Saya nak uh, bagi kamu faham bahawa Bab garam ni, tadi kita tengok VT Ramai cakap bab garam payah So garam ni sebenarnya bab yang senang Hari-hari kita makan garam kan ha, So bab ni yang senang, paling senang sebenarnya Okay, kalau kita tengok Okey, eksperimen satu, dia akan menghasilkan berapa hasil? Dua, betul tak? So, bila dua, dia adalah garam karbonit Okey, Okey, so dia adalah garam karbonit Okey, kalau dia menghasilkan tiga hasil, dia adalah garam nitra. So, kamu dah skopkan kecil untuk pemanasan garam. Okey, then kita tengok baki R, pepejal perang bila panas, kuning bila sejuk. So, perang. Peku. So, bila peku, okay, R ni adalah apa? So, R ni adalah PBO, pelambang dua oksida. So, air kapur menjadi keruh. Gas apa yang mengerukkan air kapur? So, kita ada gas karbon dioksida. So, sekarang ni disebabkan bila kita panas menghasilkan dua hasil. So, dia adalah garam jenis karbonik. Okey, disebabkan dia ada PBO, jadi ket ion dia mestilah ada... PB2+. Plus. So, garam apa yang uh, kita panaskan ni? Okey, so garam yang dipanaskan adalah plumbum 2 karbonit. Okey, okay. untuk set yang kedua, kita ada masih ada PQ. Ha, bila PQ, maksudnya baki R2 adalah PBO juga lambang dua oksida. Gas B, gas yang berwarna perang adalah gas apa? Nitrogen dioxide. Okey, so ya ini kita ada NO2. Okey, menyalakan kayu uji berbara. So dia adalah Okey, kita tengok dia adalah apa? Gas oksigen. Okey, so sekarang ni, yang ini garam apa? Disebabkan ada tiga hasil, so dia adalah garam jenis nitrat. So, kita ada baki A tadi, ada cat dia adalah PB2+. So, kita ada PB2+, so garam yang kita buat eksperimen garam Q ni adalah plumbum 2 nitrat. Okey, seterusnya bagaimana kita nak menentukan bahan asas, okey, apabila kita nak buat garam terlarutkan dengan garam tak terlarutkan. Okey, so yang pertama, yang ini garam yang bukan jenis uh, natrium, okey, bukan jenis ion natrium, ion kalium dan ion ammonium. Okey, so biasanya yang ini kita buat, okey, belakang ni menunjukkan asid yang kita guna. Sebagai contoh, kita ada zinc klorida So zinc klorida belakang ni menunjukkan asid yang kita guna. So kita ada HCl. Okey. So apa yang boleh kita campurkan supaya dapat garam zinc klorida? So kita ada zinc, okey, kan? Then kita ada zinc oxide, logam oksida, And then kita ada logam karbonat, kita ada zinc car Ini kaedah tiang yang mudah kamu buat. Tiga-tiga ni ada cara dia. Okey, kamu campurkan tetap dapat garam yang sama. Okey, cuma hasil dia adalah ber Okey, hasil dia adalah berbeza. Okey, kita lihat contoh kamu ada kuprum 2 sulfate. Okey, so belakang ni menunjukkan asid yang kita guna. So asid apa yang kita guna? Okey, so yang ini kita ada H2 SO4. Okey, yang ini saya betulkan. Kita ada H2SO4. Okey, so apa yang boleh kita guna? Kita ada kuprum, kita ada kuprum dua oksida dan kuprum dua karbonik, okay. kita tetapi dalam kes ini, saya buat asterisk eh. Okey, so dalam kes ini, okey, untuk kuprum dua sulfat, kamu tak boleh guna kuprum okey kuprum sebab apa tak boleh guna kuprum sebab kuprum ni bila dia jadi ion dia tidak boleh menggantikan ion hidrogen okey dalam okey dalam mana da dalam asid okey dia tak boleh menggantikan ion hidrogen dalam asid jadi why kita hanya guna kuprum 2 oksida dan kuprum 2 karbonat lagi satu sebab kuprum ni dia terletak di bawah hidrogen dalam siri elektro kimia. Okey. And then untuk garam tak terlarutkan, ini cara dia kamu pisahkan. Okey. So kita ada barium nitrat dan juga uh, natrium sulfate. Okey. Boleh tak? No? Okey. Ini cara nak menentukan bahan asas apabila kita membuat garam terlarutkan dan juga garam tak terlarutkan. Okey, and then kita nak buat penyediaan garam. Okey, yang ini saya buat sepintas lalu. Okey, mungkin uh, kamu ada cara yang nak hafal lah untuk membuat garam. Okey, garam terlarutkan. So, kalau saya, saya menggunakan tengku tak kisah tentang periksa selagi tak kosong. Oh, okay. itu eh, cikgu. Dia punya... Akronim. Oh, oh okey. akronim. So, tengku okay. ni tuang, tak ni tambah, kisah ni kacau, ti ni turas, Periksa panas selagi sejukkan tak turaskan kosong keringkan. Okey mm -hmm. so yang ini ada saya rasa mungkin pelajar okey boleh uh, apa ambil gambar pada screen skri te uh, telefon ataupun screen TV anda kan. Okey. So sebab kita kerja masa nak bagi habis pecutan ni. Okey mm -hmm. ini untuk garam terlarutkan. Okey untuk garam tak terlarutkan contoh kita ada barium sulfat. So ada juga dia punya akronim. So apa dia? tak tenang kalau tak buat kerja. Tapi kita mungkin tenang. Ha, tenang ke kita nak jawab exam? Okey, tak ni tuang, tenang ni tambah, kalau ni kacau, tak ni turas, buat bilas. Sebab apa kita kena bilas? Garam yang terasa adalah garam tak terlarutkan. Jadi dia tak akan larut. So kita kena bilas. Tujuan dia nak dapat garam yang tulen. Dan kita keringkan. Kaedahlah sama dengan garam terlarutkan. Okey, seterusnya, okey nota pantas untuk bahan kimia. Okey, saya hanya sentuh sikit. Proses sentuh untuk asid sulfuric. Okey, proses hebel untuk amonia. Okey, and then kita ada okey mangkin yang kita guna vanadium, lima oksida, suhu dia 400, 50 darjah Celsius, tekanan dia adalah 1 atm. Okey, untuk proses hebel amonia, Oke, okay. uh, pada paparan kita ada 200 ATM tekanan dia. Okey, mangkin yang kita guna adalah besi, suhu dia adalah 450 darjah Celsius. Okey, alloy, alloy ni macam mana nak kenal? Okey, cara dia, okey, mungkin kamu ada cara tersendiri nak dapat alloy bronze. Bronze ni kan ser campur tinum. Okey, kalau steel, okey, steel ni keluli. Maksudnya iron campur carbon. Okey, then kita ada beras. Beras ni maksudnya loyang. Maksudnya kamu campur koper dengan zinc. Okey. Okey, seterusnya kita masuk uh, tingkatan lima. Okey, kita ada teori pelanggaran bagi faktor kepekatan. Bila sebut faktor kepekatan, kita kena mention teori pelanggaran dalam lima poin. Poin yang pertama berkaitan, kita declare siapa kadar tindak balas yang lebih tinggi. So, kita tengok yang ini lebih pekat, betul tak? So, set dua kadar tindak balas dia lebih tinggi. Yang kedua, kita kena sebut apa? Okey, faktor yang terlibat dalam tindak balas ni. So, kepekatan natrium thiosulfate eksperimen 2 lebih tinggi. Okey, yang ketiga, bilangan zarah ion thiosulfate per unit isi padu lebih tinggi banyak. Okey, and then yang keempat. Okey, di sini saya nak tekankan bila kita sebut frekuensi pelanggaran antara zara-zara biasanya. Okey, tetapi di sini kamu kena mention ion siapa yang berlanggar dengan ion siapa. So, kalau asid, dia akan menyumbang ion hidrogen. Okey, kalau natrium thiosulfate yang menyumbang adalah ion thiosulfate. Dan yang kelima, frekuensi pelanggaran berkesan antara zara-zara adalah lebih tinggi. Okey, yang ini sebatian karbon. Okey, macam mana kita nak kenal kumpulan berfungsi bagi lima siri homolog. So, yang pertama kita ada alkana. Yang kedua kita ada alkena. Yang ketiga kita ada alkohol. Yang keempat kita ada asid karbosilid. Dan yang kelima kita ada okay, ester. Okey, dan kita ada formula am. Um. So formula am alkana, alkena, alkohol dan asid karboksilik. Okey, ester ni saya cakap kat student saya tak perlu hafal sebab dia gabungan di antara alkohol dan juga asid karboksilik. Okey, then kita tengok soalan sepintas lalu. Okey. Proses penapaian, okey, kita ada glukosa. So glukosa ni dia akan menghasilkan alkohol. So alkohol ni yang terhasil adalah jenis etanol. Okey. So kalau kamu tengok siri homolog ni, okey. Sama jugalah, okey. Uh, kita nak buat soalan nombor tujuh ni. Okey, kita ada glukosa. So berlaku proses penapaian, dia akan menghasilkan alkohol. So alkohol apa yang terhasil? Etanol. Okey. So uh, dia mengalami proses S D. Okey, hydrate maksudnya tambah air, pendi D maksudnya buang air. Bila buang dapatlah etena. So tindak balas satu ni kita ada kalium manganat tujuh. So dia adalah tindak balas apa? pengoksidaan So bila pengoksidaan kamu dapat asid karbosilik so R asid karbosilik tapi nama dia adalah asid etanoik. Okey? Okey, dan kita pergi kepada pendehidratan alkohol. Yang ni maksudnya kita nak buang air lah daripada alkohol. Okey, so ini persamaan dia. Cuma saya nak tekankan kepada pelajar, selain serpihan porselin, kamu boleh guna aluminium, okey, oksida. Okey? And then, kita pergi kepada pengesteran. Pengesteran, tindak balas di antara alkohol dan juga asid karbosilik untuk mendapatkan ester. Okey, dengan... Okey, kita ada asid sulfurik. Okey, H2SO4. Okey, pekat nah? Okey, sebagai lebih kurang mangkilah. Okey, so yang ini kita ada apa? Okey, uh, formula sutur bagi alkohol, yang ini formula sutur bagi asid karbosilik Okey, so untuk alkohol dia akan hilang H, untuk asid karbosilik, dia akan hilang OH. Then kamu gabung yang belakang ni gabungkan dengan alkohol. So kita akan dapat macam mana? Kita akan dapat macam ni. Kalau kita buat formula sutur bagi ester, yang depan ni mesti mula dengan empat asid karboksilik yang belakang mesti mula dengan empat alkohol tetapi bila kita namakan kita mesti mula dengan empat alkohol berakhir dengan empat asid karboksilik okey dan kita pergi pada nota pantas okey yang ini kita ada penggumpalan latex lah so bila latex tergumpal kita buat apa kita akan masukkan asid Kan? Sebab asid buat apa? Asid menutralkan membran protein ni. So bila dia menutralkan membran protein yang bercas negatif, so kita ada apa? Zara-zara getah ni dia boleh berlanggar antara satu sama lain menyebabkan membran protein ni pecah dan molekul polimer bagi getah dia akan bergabung dan tergumpal. Okey dan kita pergi pada pengoksidaan penyesaran. Penyesaran ni sangat penting pada saya sebab biasanya kamu belajar penyesaran ni kamu belajar tingkatan 4 redox dan juga haba penyesaran. Ada tips. Bila kita buat nampak saja penyesaran, mesti buat daripada persamaan kimia. So kita ada tindak balas zinc dengan kuprum 2 sulfat. Okey, sekarang kita nak tentukan yang mana mengalami proses pengoksidaan, yang mana mengalami proses penurunan. So kalau zinc ni atom, so kosong kepada positif 2, meningkat ke menurun? Okey dia adalah meningkat so proses pengoksidaan dan dia adalah konjugalah ejen penurunan Okey, bila proses pengoksidaan, dia akan melepaskan elektron. Dia akan membuang dua elektron lah, melepaskan. Okey, then untuk kuprem pula, di sini nombor pengoksidaan dia berapa? Positif 2, dia akan jadi kosong. So, berlaku proses penurunan. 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 Hmm. So, dia adalah ejen pengoksidaan, dia terbalik. Okey, and then kamu ada Cu2+, campur 2I, akan dapat see you. Okey, so kita ada setengah persamaan, proses pengoksidaan dan juga proses penurunan. Okey, so sekarang kita nak buat persamaan keseluruhan ayam. So kita nak buat kita buat macam mana? Kita gabungkan. Bila elektron sama, so seolah-olah kita boleh cancelance. Dan kita kumpulkan sebelum anak panah, okey, bahan and then kita kumpulkan hasil. Okey. Okey, dan kita pergi pada perpindahan elektron pada satu jarak. Yang ini pelajar suka panggil apa? Eksperimen YouTube. Ha, bukan YouTube video tu. Okey. So yang ini kita ada cara yang paling mudah. Okey, langkah pertama kamu nak buat uh, soalan ni kamu kena cari dahulu ejen pengoksidaan. So ejen pengoksidaan yang kamu belajar dalam silibus kamu ada berapa? Empat. Okey. Air bromin, klorin, kalium manganat tujuh berasid dan kalium dichromate 6 berasid. Okey. Dan yang mana ejen pengoksidaan? Yang ini. Betul tak? So, ejen pengoksidaan, kamu tulis sebelah ni ejen pengoksidaan. So, bila dia ejen pengoksidaan, dia berlaku proses penurunan. Penurunan maksudnya terima elektron. Bila terima elektron, maksudnya elektron bergerak daripada elektron A kepada B melalui litar luar. Okey, then okey, kalau sini berlaku proses penurunan, di sini berlaku proses pengoksidaan. Siapa yang akan mengalami proses pengoksidaan? Diberi larutan kalium iodida. Ion iodida ni lah yang akan mengalami proses pengoksidaan. Macam mana saya tahu? Cuba tengok nombor pengoksidaan dia. Negatif 1 kepada kosong. Ah, ha, so Uh, dia meningkat kan uh, so dia berlaku proses pengoksidaan so pematian kita larutan tanpa warna berubah kepada perang so di sini iodin yang terhasil ada ujian pengesahan so kita buat apa kita titiskan dengan menggunakan kanji so larutan akan berubah menjadi biru tua ataupun biru gelap pun kadang-kadang diterima lah okay? and then di sini berlaku proses penurunan ion uh, manganat dia akan diturunkan menjadi ion uh, mangan okey so nombor pengoksidaan yang ni kamu kena kira Mn tu berapa nombor pengoksidaan dia so dia ada positif 7 so kita ada positif 7 kepada positif 2 so maksudnya berlaku proses penurunan larutan ungu berubah menjadi larutan tanpa warna So, bahan yang lain yang mungkin boleh gantikan okey para pelajar boleh melihat pada paparan kaca TV anda okey So saya teruskan perkongsian berkaitan dengan termokimia haba penutralan. Okey, haba penutralan ni bila kita buat eksperimen, okey mula-mula kita guna asid kuat dengan alkali kuat and then kita guna asid lemah dengan alkali kuat. So ini contoh-contoh uh, eksperimen dia. Okey, so 25 cm padu kamu kena sukat dan masukkan. Okey, cuma saya nak tekankan ada beberapa Uh, mungkin uh, yang tidak boleh kamu buat. Yang pertama, mesti ada perkataan larutan dikacau dengan termometer. Tujuan dia adalah untuk mendapatkan suhu yang sekata. Dan suhu awalnya direkodkan kena buat T1 darjah Celsius. Sekiranya soalan ini keluar kertas dua. Sebab bila pengiraan, kita tidak boleh uh, letak nilai yang sebenar. Kita kena buat dalam bentuk unknown. Okay. And then, tiga, kita guna reagent yang kedua. Okay. Then, kita kacau untuk dapatkan suhu awal yang kedua bagi larutan yang kedua. And then kita campurkan. Okey, then kita kacau dan kita rekodkan suhu tertinggi. Suhu tertinggi untuk haba penetralan sangat penting. Sebab di sini ramai pelajar jawab suhu akhir. Suhu akhir maksudnya apabila suhu tertinggi tercapai, kamu biarkan pada suhu bilik. So, jadi di sini kalau kamu buat suhu akhir dikira salah. Dan kita ulang menggantikan asid yang lagi satu iaitu asid etanoik Okey, dan kita ada haba pemendakan untuk pengiraan. Kita ada berapa langkah? Kita ada tiga langkah. Yang pertama, kita kira bilangan mol. Okey, untuk yang pertama ni kamu nampak mungkin panjang. Okey, ini adalah konsep. Tetapi ada jalan pintas. Okey, hmm. jalan pintas dia apa? Kiralah bilangan model N, MV per seribu. Sebab apa? Okey, volume dengan molariti yang diberi adalah sama. So, dia akan menghasilkan perkadaran bilangan mol yang sama. Okey, yang kedua kita guna, kita cari perubahan apa? Q sama dengan MC theta. Okey. So kita masukkan 100. Macam mana saya dapat 100? Okey. 50 campur 50. Sedangkan dia nak jisim. So apa perlu kita buat? Darab dengan ketumpatan. Okey. So kita potong. Dapatlah dia punya G-SIM. So, 4.2 adalah muatan haba tentu bagi larutan. And then, kita ada okay, suhu uh, suhu tertinggi dia. Uh, okay, maksudnya, suhu yang awal lah. Maksudnya, macam mana nak dapat suhu awal? Campur 2, 27. Campur 28, bahagi 2 dapat 27.5. Tolakkan dengan 25. Okay? Okey, then kamu dapat 1050 J and then ya ini kalau kertas dua kamu kena buat perkadaran lah. Tapi ada cara paling pantas kamu kira okey so maksudnya kamu ada uh, perubahan apa q kamu bahagikan dengan bilangan mol dan convert unit dia kepada kilojoule per mol okey kalau kita guna cara pantas tu, adakah makah masih sama ataupun makah kena guna cara yang panjang? Okey, kalau dia keluar soalan AC, uh -huh. okey, poin yang ini kamu akan kehilangan satu markah, okey. Okey, so maksudnya kita akan hilang satu markahlah kalau kita guna terus cara pantas. Okey, uh -huh. tapi uh, tak kisahlah guna cara pantas uh, kalau kadang-kadang budak dia tak tahu kan, Betul. at least dapatlah juga mar Marka. markah, okey. Okay? Okey, seterusnya, okey nota pantas ya ini kita ada saponifikasi untuk membuat sabun. Okey, yang ini boleh ganti nama proses. Okey, tujuan kita masukkan garam adalah untuk mengurangkan ketelarutan sabun. Okey, dan kita ada okey, yang ini nota pantas berkaitan dengan okey, bagaimana kita ada ion uh, bagi sabun dan deterjen. Nak kena sabun senang. Dia ada C. Okey, nak kenal deterjen, kita ada S. So, bahagian hidrofobik ni dia larut. Felix suka. Maksudnya, dia akan larut dalam... Okey, so dia akan larut dalam air. Hidrofobik, fobia, dia akan larut dalam minyak. Okey? Okey, seterusnya, okey, yang ini sifat unsur oksida. Okey, yang ini kalau tiga, kertas tiga, kita dah habis dah. Kertas tiga, para pelajar kena buat, pastikan buat uh, soalan tu dengan betul, buat jawapan. Okey, sebab kertas tiga sebenarnya, dia akan membantu kamu melangkau biasanya dua grade. Okey, mm -hmm. so kertas tiga tu mesti buat. Okey, so antara uh, contoh kertas tiga, saya ambil adalah sifat oksida kala tiga. So kalau kamu tengok kita ada satu gambar rajah kan. Okey, mengkaji sifat oksida bagi serbuk yang dinamakan bagi unsur kala 3. Okey, so kalau kamu tengok dekat sini kita ada okey, serbuk oksida ni kita masukkan uh, dalam okey, natrium hidroksida dan serbuk oksida juga kita masukkan dengan asid nitri. Ada jalan pintas untuk membuat kertas 3. Langkah pertama sekali kamu tentukan adalah pemboleh ubah manipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas okey bersama dengan pemboleh ubah yang dimalarkan okey apa contoh okey bagi eksperimen ni pernyataan masalah bagaimanakah sifat oksida unsur berubah apabila merentasi kala 3 Okey, then kita ada okey, pemboleh ubah. So pemboleh ubah kita apa? Kita ada jenis oksida unsur kala tiga. Kita ada jenis, okey, kita ada tiga jenis kan? Okey, then kita ada pemboleh ubah bergerak balas, sifat oksida yang ditunjukkan oleh Okey jenis oksida tadi sama ada dia bersifat berbase okey amfoteric ataupun berasi. Okey then kita ada pemboleh ubah dimalarkan. Okey dalam gambar raja apa yang sama? So kita ada larutan, Okey, natrium hidroksida dan juga asid nitri. Okey. Okey, untuk hipotesis. Okey, hipotesis kita masih ada pemboleh ubah manipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. Okey, dekat sini masih ada direction. Contoh hipotesis yang mungkin boleh kita buatlah selain daripada uh, yang saya tunjuk, jika maka semakin-semakin. Okey. So bagi eksperimen ini, hipotesis yang kita ada adalah merentasi kalatiga sifat oksida kalatiga berubah daripada oksida berbis kepada oksida amphoteric dan oksida berasid okey and then bahan yang kita guna kita tak perlu pisahkan Cuma uh, nasihat saya, kita senaraikan bahan yang terpenting. Sekiranya bahan yang terpenting kamu tidak senaraikan, okey berkemungkinan eksperimen kamu dikira salah dan mungkin kamu boleh dapat kosong. So kita ada sebut magnesium oksida, aluminium oksida, fosforus pentoksida. Maksudnya kita ambil daripada oksida berbes, oksida N4 dan juga oksida ber AC. Okey, dan kita ada asid nitrik kena sebut dia punya kemolaran. Okey, larutan natrium hidroksida kena sebut dia punya kemolaran. Okey, rod kaca, rak tabu uji. Okey, dan tabu uji penunu Bunsen. Okey, dan pemegang tabu uji dan juga spatula. So bahan ni kena buat. Okey. Okey, saranan saya selepas kamu buat bahan dan radas, kita akan buat apa? Prosedur. Tetapi, okey, kamu kalau boleh buat juga gambar rajah. Sebenarnya gambar rajah dia akan memandu kita untuk membuat okey, prosedur. Kita ada banyak eksperimen. So, macam mana kita nak ingat? Sebelum exam, buka uh, buku, tengok saja gambar raja. Okay? So, dia akan memandu kita apa? Untuk membuat prosedur. Okay? So, prosedur kita mula-mula. Okay, sukat dan tuang 5 cm padu larutan asid nitrik. 2 mol DM-3 dan 5 cm padu larutan 2 mol DM-3 ke dalam tabung uji berasingan. Okey, then masukkan setengah spatula serbuk magnesium oksida ke dalam setiap tabung uji. And then apa perlu kamu buat? Kita kena panaskan. Jadi ini faktor suhu lah. Kita nak bagi ketelarutan tu cepat. Okey. And then, kacau campuran kedua-dua tabung uji sehingga tiada perubahan kelihatan. Okey, nombor lima. Okey, yang ini untuk uh, kita nak rekodkan kan? Okey, jangan guna catatkan. Biasakan guna rekodkan. Rekodkan dia lebih sistemitik. Okey, rekodkan keterlarutan serbuk sida dalam asid dan alkali. Okey? Dan prosedur yang keenam biasanya kita repeat eksperimen dengan menggantikan pembuli ubah manipulasi yang lain iaitu magnesium oksida diganti dengan serbuk aluminium oksida dan phosphorus pentoksida. Okey untuk penjadualan data okey so kita ada tiga jenis oksida tadi so kita ada magnesium oksida aluminium oksida phosphorus oksida so keterlarutan dia ada dalam asid okey dan juga kita ada dalam alkali okey so biasanya kita ada okey magnesium ni kalau dia larut dalam asid Okey, katakan kalau uh, sesuatu oksida tu larut dalam asid, okey, maksudnya dia boleh tindak balas dengan asid, dia adalah apa? Ha, kamu kena tentukan sama ada dia oksida berbase, amphoteric ataupun ber Uh, isi. Okey. Saya rasa itu saja perkongsian saya mirah hari ini. Hmm, oh, okay. wow, itu dia perkongsian daripada Cikgu Hairul Nizam tentang nota ringkas ataupun nota pantas oh, okay. uh, cara untuk menjawab kimia percutan kepada calon-calon SPM yang bakal menduduki kertas peperiksaan ini pada lusa. Jadi, so, terima kasih saya so, ucapkan kepada Cikgu Hairul okay. uh, datang jauh dari uh, apa? Kedah Cikgu. Ke Aceh uh, Kedah dan juga kepada semua calon-calon SPM kita iaitu pelajar ataupun murid murid dari SMK Darul Aman Haid 1 Jitra Kedah. Terima kasih. Kami di Road to Success mengucapkan semoga kejayaan milik anda terutama sekali dalam menjawab kertas peperiksaan ataupun kertas SPM Kimia ini. Jadi kepada anda yang berada di rumah, kat sini Mira nak ucapkan juga lah kepada calon-calon SPM semoga anda dapat jawab dengan ketenangan hati dan kejayaan milik anda semua. Jangan lupa untuk saksikan Road to Success SPM 2020 esok dengan mata pelajaran yang berbeza dan juga guru guru yang lain pula. Nak tahu siapa? Nantikan esok. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya dan selamat menuju kejayaan SPM 2020 kepada anak anda Ahmad Fikri bin Hasbullah yang kini sedang belajar di SMKA Arau, Perlis Didoakan agar uh, beliau sentiasa dirahmati dan dalam peliharaan Allah selalu diberi kekuatan fizik dan mental untuk terus menjawab kertas-kertas perperiksaan dengan lancar dan beroleh kejayaan yang cemerlang. Fikri boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zakia binti Abu Bakar merupakan ibu kepada Niza binti Abdul Rahim yang sedang menuduki peperiksaan SPM di sekolah menengah Convent al -Star. Okay, saya ingin mengucapkan selamat uh, maju jaya dan uh, semoga uh, lancar dalam menjawab perisaan dan uh, you can do it.